Nah, macam tahu je saya datang ni ke apa? Kena buat satu lagi test sebab untuk show. Kenapa? Allah, oh tu, tak tak sahih. Okey, jom kita swap. Swap dulu. Kena kita sign lah. Dah macam tahu je saya datang ni ke apa memang buat. Dia buat hari-hari ya? Dah boleh cakap dah. Dah tahu saya selalu datang sini. Kalau orang area-area Ampang ni nak buat swap test, saya datang kat sini eh. Kat klinik anda. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Kena buat satu lagi test sebab untuk show. Kenapa? Allah, oh tu, tak tak sahih. Okay, jom kita swap. Swap dulu, kena kita sign lah. Dah macam tahu je saya datang ni ke apa memang buat. Dia buat hari-hari ya? Dah boleh cakap dah. Dah tahu saya selalu datang sini. Kalau orang area-area Ampang ni nak buat swab test, saya datang kat sini eh. Kat klinik anda. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay.